Hi y'all, so how are you today? So meet me again in this channel. So I'm Alexis Wandi Isa. So look at this. This one is a bunga raya menjadi kebanggaan rakyat Malaysia. Macam lagu tu, lagu bunga raya. Bunga raya merupakan the Malaysian national flower. Okay, bunga raya ataupun orang panggil dia sebagai bunga sepatu. Di Indonesia dia panggil sebagai bunga sepatu. Kalau bahasa Inggeris dia nama dia hibiscus flower. Okay, bunga raya ni. So kita nak buat apa dengan bunga raya ni? So bunga raya ni kita sedik lah kat sini kan. Kalau perempuan kan, kita sedik lah kat sini kan. Okay tak? Kan, muka kalau dah ayu, dia tak ayu kan? Ada bunga lagi, betul? Okey, bukan bunga ni nak letak kat sini . Kita bukan nak jadi bapuk . Tetapi kita nak tunjukkan kepada anda, kita nak buat minuman . Air daripada ekstrak bunga raya ni, nampak ni . Bunga raya nampak? So, mungkin kepada anda semua, bunga raya ni macam is a family adalah bunga yang kat tepi jalan kan, dah tak begitu mempunyai nilai komersial sangat. Tetapi sebenarnya bunga raya ni banyak mengandungi khasiat. Jadi kalau anda nak awet muda, wajah sentiasa lestari walaupun di usia-usia senja seperti saya sekarang, dah masuk ke 4-5 series. Jadi rajin-rajinlah minum air teh bunga raya ni. Okey, daripada Johor ke Tanah Jawa, singgah sebentar di Portugal. Semua menu yang sedap-sedap belaka termasuk air bunga, bunga-bunga, bunga-bunga matahari. Itu bunga matahari . Salah lagu. Jadi semuanya sedap-sedap belaka hanya untuk anda di channel Portu Jawa. So stay tuned in my channel, okey? Also look at this. This one is the main ingredient, bahan-bahan yang kita perlukan pada hari ini. Sebab hari ini kita nak buat minuman, because today we want to make a drink, a flower drink . Ataupun minuman berasaskan bunga. Berasaskan bunga ni, okay? So look at this. This one is a hibiscus flower ataupun di Malaysia dia adalah bunga kebangsaan Malaysia, iaitu bunga raya . Ni namanya bunga raya. Kalau di Endon mungkin dipanggil sebagai bunga sepatu . Bunga sepatu. Ini kita akan buatkan minuman berasaskan bunga raya ni, okey? So today we want to make hibiscus flower drink ataupun air bunga raya, okey? So now let we check the ingredient, bahan-bahan dia, okey? So firstly kita perlukan bunga raya. You can have any color of hibiscus flower ataupun you boleh gunakan apa-apa warna bunga raya ni. Tapi hari ni saya suka, kat rumah saya memang ada bunga raya warna pink . Masih tanah sebab saya suka warna pink. Ni yang saya petik semalam, jadi dia dah agak layu. Yang ini baru petik hari ni, dia masih segar lagi . So kita perlukan around 10 pieces . Yang ini . Around 10 pieces . Perlukan sebiji buah lemon . Buah lemon ni sebiji. Kalau you tak ada buah lemon ni, boleh juga kan limau nipis . Tapi dia punya aroma dia beza-beza lah . Tapi lagi bagus gunakan buah lemon . And little bit of sugar, sedikit gula untuk maniskan kita punya air kita, okay? And this one is honey ataupun madu secukupnya. Kalau you nak minum dengan madu, you boleh tambahkan madu. And little bit of ice, sedikit ice, air batu secukupnya, okay? Itu saja, very simple kan? So now let we cook, mari kita masakkan dia. Firstly, kita squeezekan kita punya lemon. Kita ambil air perahan lemon. So kita potong dua macam ni. Squeeze dekat tempat pemerahan lemon . Kita perahkan dia, kita dapatkan dia punya jus dia . Okay. And look at this, nampak tu dia punya air lemon . Perahan kita perahkan dua-dua sekali . Ini pun kita perahkan juga, okay? Okay, so now we boiling this water. Kita panaskan air ni, kita bagi air ni mendidih. Saya menggunakan kuali supaya senang nampak jelas . Untuk anda tonton dekat video ni . Masak dekat rumah kena gunakan periuk, okay? Sekarang kita masukkan kita punya bunga raya kita . Masukkan. Kita rebuskan dia. Dia nampak tak . Air tu bertukar warna . Dia bertukar warna kehijau-hijauan. Tak apa, biarkan.
Ni api saya telah tutupkan eh. Saya dah switch off the stove. Ya, tutupkan api. Dia memang warna dia nampak ni, kehijau-hijauan. Kan dia masak dan layu sepenuhnya untuk dikeluarkan dia punya aroma dia, dia punya warna dia sekali eh. This, eh. Okay. Dia punya air dia dah warna kehijau-hijauan ya. Warna hijau pekat yang agak kegelapan ni. Okay, so kita now we take it out. Kita keluarkan dia. Now we take it out, kita keluarkan kita punya bunga raya kita yang telah kita celur yang telah kita rebus ni. So kita akan tuangkan sedikit demi sedikit kita punya jus lemon kita eh. Dan lihat kepada perubahan kita punya air kita akan bertukar menjadi warna lain eh, warna pink eh. Nampak tu? Ya. Yeah? Look at this. Ha ya, yeah? Dia bertukar menjadi warna asli dia warna pink eh. Ha nampak ni. Jusnya tak perlu letakkan banyak, letak setengah biji pun cukup. Tapi ni boleh gunakan untuk lain. Kalau nak masam boleh tambahkan lagi eh. Warna dia dah bertukar warna pink. Sedap eh. Asli yang kita ekstrak daripada bunga hibiscus ataupun bunga raya ataupun bunga sepatu. Okey. Kita hidupkan api lagi, kita panaskan lagi. Masak lagi. Ya, yeah, kita bagi dia mendidih balik. Let it boil again. Ya, yeah, bagi dia mendidih lagi. And kita add in kan sugar, kita masukkan gula untuk jadikan dia air lah. Okay. Ya, gula ni terserah kepada cita rasa anda eh. Kalau nak manis, tambahkan lagi. Okay. You want so sweet, you can add more sugar. Okay. And now look at this, dia dah mendidih ya. It's boiling already, maksudnya gula dah larut, dah sebati menjadi satu minuman yang lazat. So kita sejukkan. So, and then kita boleh hidangkan, okay? And we can serve it, okay? Untuk minum petang ke ataupun sebagai jus harian anda yang sihat, eh? Air ini mengandungi banyak zat, eh? Okay? Tada! So, ini dia air minuman berzat berkhasiat bunga raya, air bunga, the hibiscus flower, okay? Drink, okay? It's a cool, eh? Yang sejuk telah diletakkan ais, bentuk dia macam ni dan kita ada epok pusing ni, kari pak pusing ni. So, hari ni kita akan makankan dengan kari pak pusing. So, now I zoom it for you, okay? Bless all Lord this food to my use and us to this service and keep me ever mindful of the needs of others. In Jesus' name, Amen. For this and all I am about to receive, make me truly grateful, Lord. Through Christ, I pray. Amen. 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 Hi all, so how are you today? So meet me again in this channel. So look at this, hari ni kita buat air je. Mungkin air yang you tak tahu tapi saya kerap minum sebab bila saya balik mersing dekat halaman rumah saya di kampung memang saya tanam dengan bunga raya eh, hibiscus flower eh, bunga kebangsaan Malaysia. Saya suka tanam yang warna pink. Bunga raya ni ada warna merah, ada warna oren, ada warna putih. Ada macam-macam bentuk bunga raya ni eh. Jadi hari ini kita dah siapkan kita punya apa air bunga raya ni. So tanpa membuang masa, jemput makan semua, marilah kita rasa ni sejuk eh. Wow. So amazing. Ni warna dia sebenarnya warna dia pink eh. Tapi oleh kerana jadi masuk ke kat sini dia dah masak tadi dengan menggunakan banyak dia punya apa bunga raya dia, jadi warna dia seakan-akan oren-oren kemerah-merahan, dia jadi warna pink yang orange tu eh. Dia bukan warna merah eh. Tapi kalau you rasa you nak keluarkan sebiji warna macam ni, you kena estimate bunga raya ni dan perahan limau tu eh. Mungkin sikit letak yang ni, airnya banyak sikit, so jadi warna pink yang macam ni eh. Tapi it's okay sebab sekarang ni dia tetap juga berwarna pink, okay. So hari ni minum petang kita, kita ada sediakan kari pak pusing. Kalau Johor dipanggil epok-epok. Sebab ni bukan menggunakan kari ya. Daripada daging berinti hormat. Sedap.
Dan diminum dengan air bunga air. Kita panggil sebagai air teh. Air teh bunga raya, okey. Wow, so amazing. So, kita cuba yang bersih, kita letakkan dengan madu, eh. Kita masukkan air madu sikit. Air madu. Dan kita tuangkan sedikit air, eh. Nampak tu. Wow, sejuk, eh. Meletup rasa dia memang sedap. Tak tahu nak gambarkan, tapi rasa dia seakan-akan rasa regina juga, eh. Tapi dia sedap, dia warna pink, eh. Origin, eh, kita ekstrak. Bila kita rajin minum minuman yang kita ekstrak bunga-bunga ni, semoga kecantikan-kecantikan bunga tu akan kekal di wajah kita. Gitu kan. Ya, tapi sebenarnya saya nak bercerita mengenai khasiat daripada air bunga raya ni. Pertama sekali, dia adalah untuk menjaga hati, eh. Bagus untuk mereka yang ada penyakit hati ke, tak baik hati ke. Minum air bunga raya ni bagus untuk menjaga hati kita, mensuci hati kita, bersih. Di samping itu, dia juga bagus untuk mereka yang ada kolesterol yang tinggi. Sebab dia akan menggantikan kolesterol yang tinggi itu kepada kolesterol yang rendah. Di samping itu, saya suka sebab untuk menjaga kelestarian wajah kita dan juga awet muda sebab dia mengandungi banyak antioksida. Wah, dah jadi doktor aku sekarang, ya. Lepas tu, yang akhir sekali, bagi mereka wanita-wanita yang mengalami masalah-masalah haid tak menentu, ya, peredaran darah haid tak berapa bagus, kerap mengalami senggugut, for example, bagus untuk mengkonsumsi, untuk kita minumkan air teh bunga raya ni. Bunga raya ni banyak berlambak-lambak dekat Malaysia, eh. Sebab Malaysia merupakan angkat bunga raya ni sebagai bunga kebangsaan, eh. Bunga nasional Malaysia. 5 kelopak, 5 rukun negara. Betul? So, kepada anda semua, bagaimana dengan resipi hari ni? Hopefully anda cuba di rumah, eh. Jangan segan, jangan silu. Sebab ramai saya punya follower saya kata, lepas masak lupa. Lupa Google lagi, buka lagi. Kadang-kadang kita ni, saya pun sama juga. Kadang-kadang kalau saya masak, saya terlupa. Bila terlupa, kita Google. Oh, sebab kita tak mau, nanti kalau masak tak jadi. Lain pula rasa. Jadi kalau kita ikut balik semula, remind balik semula. Jadi sebab tu saya punya video saya, stay tune di situ. Anda boleh check. Bagi mereka yang suka resipi-resipi saya, boleh cuba, boleh tonton berulang-ulang kali. Okay? So, sampai berjumpa di lain masa, di lain menu, di lain resipi. Salam sayang daripada saya, Alexis Wan Isa, untuk anda semua. Bye!